ingin dimaklumkan saringan kontak rapat untuk kes nombor 8839 di Kuantan iaitu staf kru kapal Elsa Oldendorf. Seramai 42 orang kontak rapat kepada kes 8839 telah disaring iaitu yang terdiri daripada 30 kru kapal, 2 ejen kapal, 2 staf Kuantan Port Consortium, 3 wakil syarikat, 5 staf hotel luxury Kuantan. Dan keputusan saringan ialah negatif untuk 34 kes dan 8 kes masih menunggu keputusan. Jadi keseluruhannya hanya satu kes indeks iaitu 8839 yang didapati positif iaitu warga Filipina yang dikesan di Kuantan.